setakat ini kalau dia pihak partinya, kita telah pun serahkan memorandum kepada kedutaan Sweden dan mereka memberi respon bahawa mereka akan menyampaikan kepada kita apa-apa perkembangan terbaru berkenaan dengan tersebut. Walau bagaimanapun, saya rasa sedikit gembira hari ini kerana kita dapati terdapat respon yang sedikit aktif daripada pihak kerajaan khususnya untuk menyelesaikan masalah ini, dan kita mengharapkan sebagaimana saya sebut sebelum ini, soal kebajikan kanak-kanak itu dan permohonan kanak-kanak itu untuk balik ke Malaysia bersama keluarga itu diberi perhatian oleh pihak kerajaan. Kita tidak mahu mewujudkan suasana tension di antara dua kerajaan, tetapi dalam hal kebajikan kanak-kanak yang merupakan paramount consideration ini, perlulah saya rasa pihak media memainkan peranan. Maknanya sebut berkali-kali sebab ini masa depan tentang 4 orang kanak-kanak yang saya bima sekarang, trauma mereka. Kerana sekarang ini telah pun dipisahkan daripada bapa lebih daripada sebulan. Jadi kalaulah pihak mereka tak boleh beri pertimbangan, sekarang kita mohon agar diberi kedutaan untuk jaga anak tersebut. Jadi kalau kedutaan kita pun mereka tak percaya, saya rasa ini sebenarnya telah mengguris perasaan kita sebagai rakyat Malaysia. Sebab ini anak kita dan kita sepatutnya boleh selesaikan masalah ini. Jadi cukuplah kalau mereka, kalau ada pun kesalahan, saya harap ini kesalahan pertama, boleh maafkan dan segerakanlah pulangkan kanak-kanak ini kepada keluarga mereka, dan keluarga mereka pun kalau boleh minta disegerakan untuk dibawa balik ke Malaysia. Kita apa saja tindakan yang baik secara aman yang dibuat oleh NGO untuk mengembalikan kanak-kanak ini dan keluarganya, kita akan sokong. Asal mana tadi wife dia? Katanya saya tak sedar, saya asal dia pernah melo. Tak, dia sekarang keluarga dia dekat Kuala Lumpur. Tak ada sini. Jadi saya dah berhubung dengan family, tapi family pun bimbang juga, takut nanti kalau dia beri, keluarga yang beri tekanan, anak-anak sebut akan lebih terdedah. Jadi kalau pihak luar, saya rasa itu boleh memberikan sedikit bahawa kita sangat prihatin kepada rakyat kita di dalam ataupun luar negara, tambah lagi ini melibatkan kanak-kanak daripada umur 7 sehingga 14. Sangat kecil untuk menghadapi dalam negara asing. Jadi kalaulah itu yang kita minta, kalau boleh dihantar kepada kedutaan pun dah memberikan sedikit kelegaan kepada keluarga di rumah.